Hai semua, it's our second day di Fuku. Kita pergi mana hari ni? Vin Wonder. So ini kereta kita lah untuk sehari ni. Let's go. Kau depan sikit bel. Sumpit je kereta. Sekarang kita berada dekat pusat bandar Rukok. And then suddenly kita jumpa satu hidden spot ni masa nak pergi ke Vin World. Kita nak pergi Vin Wonder and then hujan makin lebat. Okay, sekarang kita dah parking and keadaan cuaca sekarang mengizinkan agak mengizinkan, tapi yang lembabnya Nabil tak bawa baju hujan. Kita dah beli semalam kan. Kau lah. So kita nak pergi ke sana terus lah. Jom, let's go. Lari. Baju hujan. Sekarang kau beli apa, Bizi? Kita beli nyawa dulu. Nyawa penting. Eh, RM4 dah. Pokok RM4 dah? Pokok apa? Saigon Slim. Wow, guys. Dah sampai Vin Wonder. So kita beli tiket dekat sini and this is apa yang ada dekat Vin Wonder. Sekarang kita nak beli tiket dulu. Harga dia dalam $950,000. Kalau convert dalam duit Malaysia dalam RM175. Semua ada dalam ni, tapi masalahnya budak ni tak bawa baju mandi. Semua tak bawa baju mandi. Kita main apa yang kering lah. We have 6 area totally. Our location is here. This is the European Street Mode Fair area. At 6:45 PM, we will have the water show at here. This is the card untuk kita claim makanan, meal dekat dalam. Okay. Welcome to Vin Wonder. Let's explore Vin Wonder. Go. Vin Wonder. Go, go. Go, go. Kita sekarang dekat Ikomat. Semua dah lapar. Kelaporan. Our first breakfast untuk hari ini. Beli roti. Kita check ingredient lah. Semua baik ya, elok. So makan je lah. Lebih lah. Yang malah masuk video aku. Oh, dia tu sesuatu. Ya, kertas segila. Rasa cheesy and lembut. Roti dia memang fluffy, sedap. Sedap gila. I recommend you guys makan ni. So, kita nak pergi mana dulu, Bang Den? So oleh kerana kita mengambil langkah untuk ke kanan, kita akan pergi di lokasi ini. Amazing Kingdom. Amazing Fantasy World. Fantasy World. Let's go. Let's get it. A whole new world. Oh, Abel, aku jumpa tempat thrill untuk kau. Yeay. Abel excited.
Ready? Let's go. Let's go. And we're off to go. Excited. Ini playground ni. Jom, terjun. Oh, abang datang. Abang Dimas dah datang. Can we play? We baby is born. We play? This one? For baby also. My mom call me baby. Tak dapat main dok. Oi, kita main tempat lain lah. Kebanyakan yang ada dekat sini semuanya permainan macam kanak-kanak punya lah untuk lebih ni. Huh? Oh, Reno. Yeah. Okey. Oh. Hari hujan tak boleh main. Tak apa, kita pergi cepat lain. Semua dah main kena. Dah bayar 175. Baik aku pergi ni. Acan noi. Eh. Pergi San Lagoon. San Lagoon. Ni dah lebih setengah jam dah kita kat sini. Mana permainan yang mencabar, Ben? Ni permainan kanak-kanak ni. Aku bayar 170 untuk permainan yang mencabar. Ah, Molly Fantasi lagi seronok lah. Ada kereta. Oh, kita dah selesai dari sini dekat istana. And then kita pergi kat sini. Next kita nak pergi yang mencabar sikit. Adakah ianya mencabar? Viking Ride. So kita akan pergi ke Viking. Viking Ride. Let's go. Ni macam best lah. Kita main benda ni. Ya. Kita tak boleh rakam sebenarnya tapi rakam je lah. Tak boleh. Okay sebenarnya boleh. Ya. Okay guys. Yeah. Yo. Uyung ayam pun. Allah. Woi Allah. Orang lain di belakang. Takut. Ini sangat menyeronokkan. Nabil, janganlah takut, Bil. Nabil takut. Ya Allah. Adik, Allah. Nak balik. Adik. Guys, kita dah selesai daripada naik apa tadi Din? Naik Viking. Viking River Ride. Ride. Betul. Eh, Nabil tadi menangis. Zizi pun menangis sebab belakang ah. Ayuh, pergi lagi situ. Awak ni sekarang ya. Oh, ada lagi ah. So sekarang kita nak pergi ke aquarium. Wah, Aquaman. Tahan ikan tu. Woi, ikan betul ke ya? Ha? Ikan betul? Insya Allah.
Wow. Macam ni rasa ni dulu. Macam ni rasa ni dulu. Kalau tak pandai berenang kau di sini. Eh, pandai benda tak pecah. Tengah. Tengah. Lagi lagi. Let's go tengok penguin dekat frozen place. Okay guys. Tengok ni. Okay, sekarang ni kita dalam National Nature Wild. Saksikan penguin. Penguin beraksi. Wah, santai. Kau santai eh. It's my first time dapat tengok penguin depan-depan. So, memang excited sikit dah. Wah, jom eh. This is amazing, bro. Memang betul-betul cantik lah. Orang kena pergi explore sendiri. Wow, ikan sedap ni, masak tiga rasa. Lihat eh. Oh ni sedap ni kalau kau ni makan, aduh. Okay guys, sekarang kita berada dekat satu lagi tempat. Apa tadi? Yang rumah hantu. Tembak! Seram! Kita dah sedia weapon kita. Dan kita akan membantai. Tembak! Tembak! Ah! Dia perlu guna 3D sebab dekat sini guna 3D semata. Ah. Bos Matrio. Bang, kita dah selesai pusing satu semua tempat yang ada dekat Vin Wonder. And sekarang kita berada di waterpark, waterpark. Oh, tengok sini. See this. Everything is perfect. Sekarang pukul 2 petang. 2 petang ke Bil? Salim. Jadi kita orang dah lapar, semua nak makan. Kita dekat Pizza and Steak sekarang. Get. So Din, nak makan apa Din? Makan shrimp burger dengan pizza seafood kan. Okay Zin. So far so good lah. Oh, makan ni 2 hari. Hey guys, keadaan hujan semakin lebat sekarang. Passing glove ni. Pun dapat basah. Satu badan basah. Passing glove je ni. So kita dah decide maybe kita akan balik lah. Balik guys. Ferris wheel pun tak bergerak. So for those yang pergi ke Pokok one day, tolong tunjukkan kami apa yang ada kat atas. Okay. Bye. So kita berada dekat market Fukuok. Night market Fukuok. Okay. Sell free soda. Okay. Thank you. So kita jalan-jalan dulu. Tengok apa yang boleh dimakan. Nampaknya kita tak boleh makan benda-benda yang berdaging kat sini. Affordable and boleh. Oh, dekat sini ada sedap pula makanan ni. Ada souvenir, ada seafood. Tengok kau beli apa? Bag. Wah, wow, berapa ringgit? Berapa ibu? Ada pergi kitchen? 500 cun. 500 lah. 100. 100 ringgit lah. Campur lebih. And then kita ada seafood. Wah. Wow. Udang besar. Okay. Kita ni dengan halal. Yeah.
Seafood sedap. Makanannya sedap tapi tak pasti dia halal ke tak. So this is coffee. Ambil ni lah. Vietnamese coffee with milk. And then ni semua peralatan kita beli. Makanan, souvenir, coffee. Member sekarang tengah usha. Seluar. Oh, RM2, RM180. Bukan RM80, RM2. Oh, RM180, right? Huh? For one. For one is $80. For $180? Yeah, because I buy two. $10. Okay. $150, yeah. Oh, romantiknya lah, busuk. Baju kat sini, yang ni $150K dong. Dalam berapa ringgit eh? $19 ke $20 macam tu lah. Peanut. Sekejap lah. How much? You have for my. So kita dah selesai membeli dan bershopping. Penuh barang guys. Duit pun dah nak habis, dah pokai. So kita akan end our day 2 dekat Phuket. Bye bye semua. Jom balik hotel eh. Bye. Okay guys, before kita tamatkan video hari ni, kita sempat dulu singgah makan dekat the best Malaysian halal cuisine yang ada dekat Phuket. Here. Kedai halal. Kita endkan our video dan makan dulu dekat Tom Yum Food Restaurant, Muslim Food Restaurant di Phuket. Let's. Especially murah dekat Phuket. Let's go guys. Let's go. Kita sambung perjalanan.